昨天下午，雪州异常突如其来的狂风暴雨，造成雪邦沙勒丁宜超过80户住宅遭到破坏。强大的暴风除了掀起屋顶，还横扫多辆车子和公共设施，狂风所到之处一片狼藉。妇女家庭及社会发展部长拿督斯里丽娜哈伦今天前往现场视察之后宣布，中央以及州政府将提供灾民援助，同时聆听他们讲述昨天的惊险过程。 Jadi dalam anggaran kita hampir dekat 80 buah rumah angka yang tidak rasmi ini. Dan saya itu bukan saja rumah tetapi juga melibatkan kenderaan-kenderaan yang dihimpap pokok semalam yang ya, dan juga kemudahan-kemudahan awam seperti padang futsal, seperti balai raya ya, pondok-pondok pengawal yang juga mengalami kerosakan. Saya tengok dia angin makin kuat, dia berpusar-pusar daripada bawah ni sebab saya duduk kat kabin ni, dia ada pintu cermin tu boleh nampak. Dia berpusar angin tu. Lepas tu dia dah tolak pintu kaca tu. Saya tolak dengan kerusi sebab tak bagi angin masuk. Saya tolak, lepas tu dia tendang juga angin tu. Lepas tu kabin tu bergoyang tak lama tu dia tumbang. 风灾除了摧毁财物，大雨也淹入住家范围。愁眉苦脸的居民们今早就开始忙着收拾残局。一名灾民估计，修复家园的费用可能高达10万令吉。丽娜哈伦表示，政府将会评估灾情，与各单位协调之后，再宣布具体的援助措施。